Panggil Sancho ya kat Papa. Papa nak bagi dia barang. Jahat juga sini. Awak pula jahat. Inilah you make me break this. Oh, tangan you bagi jatuh. Alhamdulillah, sekok dah habis. Kok ni, sekejap yang ni pun akan lingkup juga. Ni, itulah. Ni semua karma. Pak Hang dah bunuh Hansau dua ekor terkati tu. Awak yang berbaik tu. Pasal apa? Oh, takut burung tu pecah pun nak berbaik. Tapi Hang perangai sebiji macam aku. Pinggan zumbing ke, barang pecah ke, memang berbaik. Berbaik. Ini jangan elok tinggal saya. Duk klembek apa lagi? Aku set lah Baba ni. Tok, tak boleh lah kita kena lah konsep redha dan pasrah ni. Dan tak pecah nak buat lagu mana. Hang yang bagi pecah bukan aku. Aku pula dah. Tak pasal lagi tapi beli. Tak apa nanti Baba pergi beli. Dengan bukit-bukit bendera dengan kereta api tu sekali aku pergi beli. Dekat Shopee ada RM9 je murah. Kita beli RM10. Tuan-tuan dah habis apa kat Shopee tu. Bunyi burung. Hai. Hak merah dia ada di sini. Tidak. Macam mana nak buat? Adik glue. Ha. Ya Allah, mati hidup kembali. Cakap terima kasih tak? Ya. Ha? Tu sama-sama. Terima kasih lagu ni. Ah, barulah si Pakcik Zarita, Makcik Zarita dengan Pakcik apa kan nama tu. Faham. Kita kena ada bahasa isyarat lah ni. Eh, panjang umur semula burung ni. Eh, tak cukup dengan burung batu. Hang beli burung betul. Yes. Tambah lagi dua ekor. Rekod tu dah mampu eh. Okey. Asaman tu put inside. Kasari. Suka sungguh angkat burung. Tak baik kat kita bang ada rekod tu. Burung cantik ni. Kalau apa? Sini. Haiya. Haiya, apa pipi panggil? Hama tak? Mana? Apa tu? It's like a sharp thing. Stapler. Buku dek dek, humans. Tengok lah hari ni. Berapa kali dah Baba pesan? Ha? Garpu kena tajam kalau aku nak makan kuih tiaw, nak cucuk kuih tiaw, tokoh tak boleh. Ha. Barulah tajam. Sudu Rizal Mak Ibrahim dah katakan. Eh, sudu pula garpu. Ali kata Cina. Cina tu dah tingkat tu dah main pasang dah. Oh, cantiknya tudung tingkat aku baru ni. Ha, reduplah sikit bilik ni. Kalau tidak hangat. Terang saya kena tengok TV pun tak boleh. Macam panggung wayang eh. Sonok juga kalau Lena petang-petang ni nak. Aduk-aduk lagu ni. Why you so cakap banyak. Why you so cakap banyak. Cakap banyak. Apa yang kata kat I tadi? Oh, yang video. No,
I tak video. You kata apa? Itu video kenapa? You kata apa? Itu video. Don't be? Don't be a malas father. Don't be a malas father? Habis hang tu tak maulah. Panas lah kat luar tu. Pijalah apa tataman luar tu tengah panas ni. Oh, I'm tired. Allah ma'im. I'm tired. Yes, we got so you must listen. Jom. Come. Eh, sakit tangan. Jom. I sakitkan tangan you nak. Panas. Nampak tak tu? No, I don't see. I'm blind. Kau tengah hembang nak keluar. Panas. Ya. Hang dah lah berjelaga. Di mana? Padahal muka terkejut. Habis tu nak buat apa yang tak luar? Nak buat apa? Duduk. Swimming. Okay, I will go. Janganlah. Itu satu zon tingkat babah dari luar pun segak. Segaknya. Tosh sikit. Cantiknya. Hey, tak kena mandi. Nak keluar sangat kan?